kita agak kecewa juga kerana kita tidak melepasi ni. Tetapi apa pun saya fikir pasukan kita telah berada di peringkat Asia sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di channel ini. Oke, gimana nih kabarnya? Buat teman-teman yang nonton video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul bagaimana kita bisa bersaing dengan Indonesia, Timnas Malaysia, tim terbaik ASEAN. Oke, seperti apa ulasan videonya? Sebelum kita berkomentar, tentunya kita akan lihat dulu. Seminggu setelah kegagalan, Timnas Malaysia lolos ke putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia. Publik sepak bola Malaysia mencoba mengobati kekecewaan mereka dengan berita bahwa Timnas Malaysia adalah tim terbaik. Dan dengan poin yang sama seperti Indonesia, Malaysia nampak tak terima. Indonesia lolos karena grup Indonesia berisi tim ASEAN seperti Filipina, Vietnam. Padahal nyatanya Malaysia sulit mengalahkan Vietnam dan Indonesia dengan mudah mengalahkan Vietnam saat ini. Beginilah komentar publik Malaysia. Buat menghibur diri mengaku terbaik di ASEAN. Untuk Malaysia menjadi 18 pasukan Asia terbaik tidak menjadi kenyataan apabila Harimau Malaya gagal layak ke pusingan ketiga jadi kenyataan Piala katanya. Dunia 2026. Ia terjadi selepas Malaysia menduduki tangga ketiga kumpulan D dengan Oman dan Republik Kyrgyz berjaya layak ke pusingan seterusnya. Dengan menduduki tempat ketiga, Malaysia akan merebut tempat ke Piala Asia 2027 di pusingan ketiga kelayakan kejohanan tersebut. Jelas sekali, semua pihak kecewa kerana impian ke Piala Dunia musnah sekali lagi. Realiti ini ternyata perit kerana sebenarnya Harimau Malaya adalah wakil ASEAN yang beraksi paling cemerlang ketika pusingan kelayakan. Dalam data yang dikumpulkan oleh ASEAN Football, laman tersebut mendedahkan Malaysia adalah negara Asia Tenggara paling baik dalam kelayakan Piala Dunia apabila mengumpul mata terbanyak. Dibandingkan dengan 6 negara Asia Tenggara lain, Malaysia muncul pasukan terbaik dengan mengutip tapi saya nggak lolos. hasil 3 kemenangan, 1 seri dan 2 kekalahan. Rekod itu disamai oleh Indonesia yang mengutip jumlah mata serupa dengan kedua-dua negara mencatatkan perbezaan jaringan setara iaitu 0. Namun begitu, nasib berbeza buat kedua-duanya apabila Malaysia gagal mara ke pusingan seterusnya, manakala Indonesia menjadi wakil tunggal ASEAN di pusingan ketiga. Skuad kendalian Kim Pan-gon nyata menjadi mangsa kepada tahap kompetitif tinggi kumpulan D, hinggakan Malaysia sekadar di tempat ketiga kumpulan, sementara Indonesia di kumpulan F, diundi bersama-sama Iraq, Filipina dan Vietnam. Menentang dua seteru Asia Tenggara nyata memberikan kelebihan buat Sang Garuda untuk... Ya, memang kita agak kecewa juga kerana kita tidak melepasi ni. Tetapi apa pun saya fikir pasukan kita telah berada di peringkat Asia sekarang. Kalau sebelum ini memang kita melihat kita di peringkat ASEAN saja. Tapi apa pun keputusan yang kita dapat, kita masih dapat 10 poin. Sebenarnya satu keputusan yang agak baik. Cuma kurang bernasib baik kita tidak melepasi untuk ke seterusnya lah.
Tetapi dari segi penggunaan mata dan game-game yang kita patut menang dengan ranking-ranking bawah kita, semua kita menang pun, dan kita pun menang satu draw pun dengan Kyrgyzstan kan. Jadi saya fikir itu satu pencapaian juga. Cuma agak malang kita tidak dapat melepasi pusingan Ini seterusnya. agak cukup panjang untuk aku bahas tentang skuad Malaysia daripada awal hingga akhir. Kalau kita lihatkan perjalanan Malaysia ni, tak tahulah, kita gembira lah kan. Masa first game Malaysia, rasa macam kita menang. Lepas tu menang lagi, dapat 6 mata. Dan selepas tu mulalah episod di antara perlawanan ketiga dan 4 kita kalah dengan Oman. 2 perlawanan yang berturut-turut disebabkan kita, yalah, masa tu cuti kan, game pun cuti, pemain-pemain pun rasa macam tak bersedia dan banyak masalah yang berlaku. Dan tersisi tu pergi ke perlawanan yang ke-5 dan ke-6 kita draw, dan sehinggalah perlawanan yang ke-6 kita menang. Sepatutnya mana muncanya daripada perlawanan-perlawanannya ni? Okay, konsistennya kita adalah sepatutnya kita at least lah untuk dalam game ni kita seri menentang Oman atau kita menang. Jadi kita tak menang, kita kalah dalam 2 perlawanan rumah kita sendiri. Dan apa yang terjadi ni adalah silap kita sendiri, yang tim kita ni tak update dari dulu sampai sekarang. Itu je lah player kita ada, sampaikan penyerang kita pun tak ada. Dan semua masalah-masalah yang ada sekarang ni, kalau aku nak cakap salah si FAM, memang diorang terang-terang. Kalau nak tengokkan negara-negara lain macam Thailand, Vietnam, macam Filipina, diorang dah update dah tim diorang. Diorang dah bawa dah play-play. Lagi-lagi Indonesia sekarang ni kan, diorang pulun-pulun bawa pemain-pemain yang terbaik dekat warisan diorang dekat dalam seluruh dunia ni, masuk dan diorang untuk layak ke round 3. Tahniah untuk Indonesia layak ke round 3. Dan Thailand pun tak layak, tapi diorang at least diorang dah buat yang terbaik. Diorang ditempatkan dalam grup yang memang betul-betul. Tapi Malaysia, sejujurnya kita boleh layak kan? Tapi sayangnya FAM kita tak berani untuk bawa play-play bagus kat dalam tim. Aku tak tahu apa masalah dia. Wallahu alam. Dari dulu sampai sekarang kita tak ada perubahan. Kita tak ada nak bawa pemain-pemain yang betul. Penyerang pun kita tak ada. Kita ada berlambak penyerang warisan kita tak nak bawa. Itulah kalau aku nak cakap lain nanti kau cakap aku macam pandai pula kan. Tapi itulah jadi pada skuad kita sekarang ni. Kita kalau ada penyerang kan 2-3 orang, aku rasa kan kita dah boleh jaringkan dalam 7 gol lah korang cakap kan. Menentang Chinese Taipei ni, yelah, kita cakap pasal game pula. Menentang Chinese Taipei ni kita marahkan. First half kita rasa macam nolai, kena bobol 1-0. Main macam sampah jugalah. Pegang bola pun, yelah, itulah Malaysia kan. Tak tahu apa jadi. Masuk second game kita dah mula main serius, dapat 3 gol, 3-1. Tapi tak menjaminkan kita layak. Sebab kau nak tunggu ke Oman tu bantai Kyrgyzstan berapa 0? 7-0. Tak lah. Ingat Kyrgyzstan tak ada kaki ke? Dia tak nak main bola. Jadi aku suka nak cakap Malaysia ni tak layak atau tidak. Malaysia memang dah automatik tak layak. Dan kena terimalah benda tu kan. Orang jangan cakap aku ni tak nak sokong Malaysia. Aku dah muak dah cakap pasal Malaysia ni. Dari dulu sampai sekarang sama je, tak pernah berubah. Kita ada banyak pewarisan tak nak bawa, itulah inilah, bagi alasan, dan tak ada perubahan langsung. Apa jua yang jadi, itulah. Kau tanyalah diri kau tu, macam mana skuad Malaysia. Kita tak ada penyerang warisan lah. Berlambat penyerang warisan kita tak nak bawa. Pemain warisan kita berlambat bagus-bagus, semua cakap palsu lah, apalah. Itulah Presiden FAM kita. Tak ada perubahan. Kita perlukan perubahan. Nanti aku akan buat satu video pasal FAM perlu berubah. Kalau tak berubah, kita teruskan benda sama. Tak ada apa-apa yang berubah sampai bila-bila. FAM tak akan berubah. Jadi dalam ni FAM perlu letak jawatan. Presiden FAM perlu letak jawatan. Kipanggun jangan tak jawatan. Bagi aku Kipanggun tak salah. Presiden FM patut tak jawatan. Bila Malaysia tak layak ni, dia dah gagal dah. Automatik kita dah gagal. FM dah gagal. Kipanggun pun gagal. Semua kita gagal. Jadi siapa yang gagal, tolong letak jawatan. Bagi orang yang benar-benar untuk pegang FM ni, untuk bawa. Disebabkan Malaysia gagal ke pusingan ketiga dalam World Cup Qualifier,
maka Malaysia terpaksa bermain playoff untuk layak ke Piala Asia tahun 2027. So, untuk pengetahuan semua, Malaysia diletakkan dalam pot yang kedua. Korang boleh nampak dekat situ, kita diletakkan sama level dengan Filipina dan juga Singapura. Walaupun kita tahu kita bukan level tu. Singapura hari tu kena bantai dengan Korea. Kita berjaya mengikat Korea 3 sama, betul tak? Dekat pot pertama kita ada Thailand, Syria, Vietnam, Lebanon dan juga India. Okey. Cuma berita yang agak merisaukan untuk negara Malaysia, hanya juara grup sahaja yang akan layak ke Piala Asia. Naik juara tak boleh tahu, kena jadi juara grup. Okay? So, kita mesti risaulah dekat negara-negara yang ada dekat pot yang pertama. Of course lah, kita target harap-harap dapat India ataupun Lebanon. Dapat India pun okey juga. Sebab kita tahu India ni dia bermusuh dengan Palestin. Jadi semangatlah sikit, motivasilah sikit untuk player-player Malaysia kan. Okay, so itu saja. Apa pendapat korang? Korang rasa boleh ke Malaysia main Piala Asia tahun 2027 nanti? Ataupun terciduk juga? Dapat grup mudah, dengan Iraq pun asyik kena belasah. Kalau satu tim dari Central Asia ada dalam grup itu, Konoha takkan layak punya. Perlu dikatakan Malaysia berada dalam grup yang sukar, tetapi dapat tempat ketiga sudah bersyukur. Selain Iraq melawan Pinoy dengan Vietnam, sudah macam Piala AFF, bolehlah. Indonesia banyak advantage, yang kuat di situ pun cuma Iraq. Vietnam pun tak perform. Filipina turn off terus, selainlah grup Malaysia. Tapi alhamdulillah kita boleh makan tim dari Asia Tengah. Indonesia bakal jadi lumbungkul, layak tapi kena bantai ranking jatuh. Masuk Piala Asia autentik. Malaysia Piala Asia kena playoff dulu. Indonesia tak power pun, lebih kepada nasib baik sebab grup senang macam level Piala Suzuki saja. Nah, Sobat Maju, selanjutnya Indonesia akan menunggu undian grup babak ketiga kualifikasi Piala Dunia pada 27 Juni nanti di Kuala Lumpur. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video yang mengulas tentang lolosnya Indonesia ke putaran selanjutnya, yaitu putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia 2026. Hal ini banyak mendapat sorotan baik dalam negeri ataupun dari luar negeri, salah satunya adalah Malaysia. Bagaimana pengamat sepak bola Malaysia selalu menyoroti bagaimana perkembangan timnas Indonesia. Indonesia lolos ke putaran ketiga, akan tetapi Malaysia kurang beruntung. Malaysia gagal untuk bisa lolos ke putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia. Hal ini tentunya menimbulkan kekecewaan bagi pecinta sepak bola Malaysia, dan untuk menghibur diri mereka mengatakan kalau Malaysia adalah tim terbaik di ASEAN dan masih terus nyinyirin apa yang menjadi pencapaian dari timnas Indonesia dari netizen Malaysia. Oke teman-teman ya, demikian videonya. Bagaimana menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.